bahawa walaupun kita kadar pengangguran dah naik ke 4.9%, we were expecting worse. Sebab yeah, saya masih ingat pada bulan 3 tahun lalu, kita lihat senario yang teruk 8%, 9%, 10%. Yang saya ingat selalu sebab tahun 1997, masa tu saya masih muda lah, 27-28 tahun. The financial crisis of 1997 clear. Sampai unemployment sampai 8.9%. I remember very well. Tapi kita sebenarnya dalam COVID ni nampaknya okay, considering all the factors. Bila pada bulan Januari ni kita sampai 4.9%, right? It's okay, not bad. Tetapi yang saya risau ialah apakah tindakan kerajaan selanjutnya untuk memastikan menjanakan pekerjaan yang baru, untuk absorb 300,000, 400,000 new people coming into the job market. That's the fundamental issue. Bagi saya, dalam satu tahun COVID ni, kerajaan dah pakai injection 55 bilion. Dia cakap 300 bilion lah, semua tu tipu lah. Tak payah cakap banyak lah. Yang betul-betul inject dalam ekonomi 55 bilion. Bila kita inject 55 bilion, jumlah lebih kurang 12 bilion saja masuk kepada upah, wage subsidy, untuk mempertahankan pekerjaan, untuk memastikan majikan tak bankrupt, tak tutup. 12 bilion saja yang sebenarnya dipump untuk di situ. Dan dari segi data kita boleh lihat, kalau biasanya 3.5% ialah kadar pengangguran, sekarang sampai ke 4.9%, lebih kurang dalam masa setahun ini. Yang tambah menjadi yang menganggur, penambahan pengangguran ialah lebih kurang 250 ribu orang. Kita pump 12 bilion, masih ada negatif 250,000. Jadi untuk tahun ini, apakah plan Menteri Kewangan? Masa kita berdebat pada bulan 10 tentang bajet, ya, saya minta mana wage subsidy ni? Tak cukup ni. Yang saya setahu saya kira-kira apa yang saya dengar tu lebih kurang 6-7 bilion saja, ataupun paling banyak pun 8 bilion. Kalau 12 bilion dah kita dah hilang 200 ribu kerja, you pump lagi 8 bilion, you not gonna do much change. Dan yeah, seperti yang Dato' Syamsuddin kata, you nak tambah 300 ribu. Kalau tahun ini sebab COVID, kita tambah 600 ribu graduan baru, macam mana? Jadi isu dia ialah budget. Janganlah buat budget yang tak ada budget pun, macam 5G 15 bilion boleh tambah. Tapi nak suruh 8 bilion, 10 bilion, 12 bilion untuk pekerjaan, tak ada. Jangan macam tu. Jadi bagi kita di parlimen, kerja kita ialah memang ya, undang-undang pertama. Kedua, dasar-dasar sama ada ekonomi ataupun apa, ya, kewangan. Tetapi yang ketiga yang paling penting ialah budget. Budget kerajaan persekutuan. Jadi bagi saya, kalau kita nak lihat konteks COVID-19 ini, saya tak nak cakap lah tentang punca dia, sebab dia, sektor mana yang susah tu kita semua dah tahu. Saya nak dengar macam mana kita nak recover. Dan sistem untuk recovery ini ialah, kalau ekonomi sekarang dah susah, businessman, majikan baru nak buat bisnes baru pun susah, cuma satu saja benda, kerajaan kena pump duit. Dia yeah, kena pump prime the ekonomi naik. Berapa dia nak bagi? Potonglah 5G 15 bilion, masuklah dalam wage subsidy support. Bagi saya senang, tak payah bincang panjang lebar. Kalau 12 bilion impactnya tak cukup, sekurang-kurangnya tahun ini kerajaan kena spend untuk wage subsidy pada perkiraan saya 20 bilion. Tapi sanggup atau tidak? Potong semua benda-benda yang kita tak perlu.